So you buka 7 hari seminggu. Hari Jumaat cuti. Oh, Jumaat hari sembahyang. Okay. Ah, yalah bagus. Dua adik-beradik ini datang daripada sebuah keluarga peniaga. Ibu bapa mereka berniaga di Lebuh Ampang. Rashid dengan kakaknya Mila membuka gerai goreng pisang mereka di Seksyen 17, Petaling Jaya, bersebelahan dengan stesen minyak Shell. Gerai ini baru dibuka 2 bulan lepas. Dulu Rashid bekerja sebagai konsultan dan Mila adalah seorang suri rumah tangga. Rasa tekanan yang terlampau daripada bosnya menyebabkan Rashid membuka perniagaan sendiri. Setiap hari Mila akan bangun pukul 8 dan memotong ubi, pancuh adunan tepung dan siapkan dirinya untuk dijemput oleh Rashid. Sampai di tapak perniagaan pada pukul 12 tengah hari, mereka akan menurunkan barang-barang dari kereta, mendirikan kemah, set up barangan untuk memasak dan membersihkan kawasan sekeliling. Jangan pandang hina pada Toyota lama ni. Kereta ni boleh muat semua perkakas perniagaan goreng pisang termasuk kemah, kuali besar, tong gas, bahan-bahan dan lain-lain. Untuk membuka perniagaan goreng pisang memerlukan modal RM3,500. Rashid agak bertuah kerana dia mendapat sedikit peruntukan. Mereka menjual goreng pisang, keropok leko dan karipap. Kuih muih dan nasi lemak bungkus dibuat oleh ibu mereka yang bernama Marliah. Karipap dan ubi goreng adalah RM3. Cukup murah. Mereka berniaga hari-hari kecuali hari Jumaat. Mila cukup seronok mendapat pujian daripada pelanggan. Yang paling leceh ialah mendapat denda daripada pihak berkuasa. Pendapatan mereka cukup untuk dikongsi 3 orang termasuk girlfriend Rashid yang bernama Aisyah. Pada hari-hari hujan, carilah Rashid, Mila dan Aisyah. Pisang goreng panas best dimakan lepas hari hujan.